Soalan ya. Cikgu, apa pendapat cikgu tentang penggunaan minyak masak ataupun lemak dalam masakan? Kalau makanan ya, dalam pilihan makanan, lemak ni ataupun minyak, dia termasuk juga dalam kumpulan makronutrien. Makronutrien, maknanya badan kita ambil banyak lah, kita serap banyak. Kalau biasanya makronutrien yang lain yang ada ialah protein ataupun karbohidrat. Karbohidrat ni biasa kita dapat daripada gula, daripada kanji. Yang eloknya daripada tumbuhan, daripada buah, daripada sayur. Itu eloklah kita ambil banyak. Kita ambil banyak. Jadi kalau kita pilih, kalau yang kita beli, kita cuma elak yang refined. Yang refined tu kita elak lah. Kita ambil, kalau contoh kalau kita beli tepung, kita ambil yang whole meal. Kalau protein pula, dia makronutrien juga, biasanya kita dapat daripada daging. Tapi protein ni dia akan bercampur dengan lemak biasanya. Bila kita makan daging, dia akan bercampur dengan lemak. Jadi kalau kita makan, kalau daging berlemak tu okey lah. Okay. Tapi kalau kita tak boleh ambil banyak lah. Kita makan secara berpada-pada. Walaupun saya kata selamat, saya kata okey, tapi biar berpada-pada, bukan berlebihan. Jadi kalau daging, kalau kita makan tu, kita elak, elak daripada makan yang diproses. Yang proses, maksud saya ni semua daging proses dulu kan. Tapi kita elak yang sampai tahap tertiary, maknanya dah through proses lah. Jadi kita elak lah makanan-makanan yang proses ni. Macam contoh, kalau ikut yang orang senaraikan, biasanya dia akan kata macam frankfurter, sausage, tapi bukan yang tapai, yang diproses secara kimia. Ada maknanya, maksud saya ni sebab dia bahan-bahan benda yang macam ni, dia akan letak pengawet. Dia akan letak pengawet. Contohnya macam natrium nitrat ataupun natrium nitrit. Jadi bahan-bahan macam ni kebiasaannya dia orang kata boleh tingkatkan kanser, boleh tingkatkan kanser. Tapi soalan dia malam ni ialah apa pendapat saya tentang penggunaan minyak masak ataupun lemak. Jadi yang ini dia lebih kompleks bila kita nak pilih. Sebab minyak dia ada macam-macam. Lemak ni maknanya minyak lah, tapi dia dalam bentuk pepejal. Saya kata kompleks, itu kompleks yang macam mana? Kebiasaannya bila kita sebut je tentang lemak ni, kita takut sikit, kita risau sikit. Kita risau sikit sebab kadang-kadang yang marketing dia main peranan lah. Dia main peranan macam mana? Kalau kita perhati macam package, kalau kita beli susu contohnya, dia akan promote susu rendah lemak. Jadi seolah lemak tu berbahaya lah. Kalau kita beli aiskrim contohnya, aiskrim tanpa lemak, biskut pun sama. Banyak kalau kita perhati produk dalam pasaran, dia buat seolah lemak ni akan memberikan masalah kepada badan kita. Jadi sebab tu bila orang tanya tentang lemak ni, saya kata dia panjang sikit cerita dia. Jadi kalau produk yang rendah lemak ni, kadang-kadang kita tak perasan, kebiasaannya dia tinggi gula. Dia tinggi gula. Jadi biasanya kita kaitkan obesity ataupun kegendutan dengan makan lemak lah. Sebab bila orang gendut, dia banyak lemak kan. Tapi sebenarnya punca badan kita naik lemak ni bukan daripada makanan berlemak, tapi sebaliknya daripada gula. Jadi itu yang orang dia tak suspect. Dia tak suspect. Jadi bila dia pilih, biasanya kalau makanan tu rendah lemak, dia tinggi gula. Jadi ini kena perhati. Jadi walaupun badan kita tak perlukan banyak lemak, maksudnya kita makan berpada-pada, sebenarnya dia banyak fungsi dia dalam badan kita. Contohnya dalam sel badan kita ni, kita ada membrane, itu bahagian
kulit dia. Membran dia guna lemak. Kemudian lemak pun, lapisan lemak bawah kulit kita ni, dia bertindak sebagai penebat, sebagai penebat supaya hari panas kita tak panas sangat, hari sejuk kita tak terlalu sejuk. Dan dia juga jadi macam bertindak macam cushion, kalau kita jatuh tu taklah teruk sangat. Kemudian lemak juga pada muka kita kan, dia menyebabkan muka kita ni eloklah, tegang elok kan. Kalau tak ada lemak, dia jadi kontur muka kita ni jadi dia kecut lah kan, jadi kurang cantik lah. Kemudian lemak ni juga dia jadi lubricant pada kulit kita. Dia akan salut kulit kita. Rambut kita pun berkilau kalau ada lemak. Kalau tak, dia kering aja kan, tak, kurang cantik lah. Lain daripada tu, untuk dalam pemakanan pula, lemak ni dia adalah pelarut. Dia pelarut kepada vitamin. Jadi ada vitamin yang dia larut dalam lemak. Jadi kalau kita makan, kalau ada lemak, dia boleh serap dengan mudah lah. Sebab tu kalau kita perhati macam salad dressing kan, salad dressing kita makan salad, tapi dia letak lemak, dia letak minyak dalam. Jadi tujuan dia supaya untuk memudahkan badan kita serap vitamin yang ada dalam salad tu. Jadi contoh vitamin-vitamin yang larut dalam minyak ni ialah vitamin A, vitamin A, vitamin D, vitamin E dan vitamin K. Ada lagi bahan-bahan lain yang kita perlukan lemak ataupun minyak untuk larutkan. Lemak yang macam mana yang kita elok makan? Sebab lemak pun dia ada macam-macam. Dia ada macam-macam. Jadi ada lemak yang elok untuk badan kita, ada juga lemak yang tak elok. Sebab biasanya lemak ni dia akan kaitkan dengan kolesterol. Dia akan kaitkan dengan kolesterol. Bila dengar je kolesterol, masing-masing takut kan. Sebenarnya badan kita perlukan kolesterol, dan badan kita yang buat. Kita makan lemak, badan kita yang buat kolesterol ni, bukannya daripada makanan kita. Makanan kita tu dia provide, dia bekalkan bahan mentah lah. Tapi yang bina kolesterol ni ialah badan kita. Jadi kita perlu tahu, pilih lemak mana ataupun minyak mana yang kita boleh makan dengan banyak. Lagi pula, lemak ni dia sedap kalau kita masukkan dalam masakan kita. Contoh kalau kita guna lemak lembu, talu, ataupun lemak kambing. Kita ambil lemak tu, kalau kita buat guna untuk goreng sayur, goreng kangkung ataupun goreng kentang pun, rasa dia sangat sedap. Jadi sekarang apa yang kita perlu tahu ialah lemak mana yang bagus ataupun elok, lemak mana yang tak elok. Dan dia ada kaitan dengan kolesterol lah. Jadi biasanya bila kita sebut je kolesterol, kita takut. Sebab kita kaitkan kolesterol dengan penyakit jantung. Tapi yang kita tak tahu ataupun yang kita lupa ialah badan kita, dia yang buat kolesterol. Badan kita sendiri yang buat kolesterol. Jadi kalau kita makan bekalan tu dah cukup, dia kurang lah buat, dia kurang sikit produksi tu. Tapi kalau kita tak makan yang ada kolesterol, badan kita sendiri dia akan bina kolesterol. Jadi kolesterol ni pun dia badan kita perlu, badan kita perlu. Tapi bila dia jadi tak elok ni, jadi itu yang kita kena tahu. Jadi badan kita perlukan kolesterol. Bila badan kita perlukan kolesterol, kebiasaannya dia ambil daripada kolesterol yang ada dalam makanan kita lah. Dan makanan yang banyak kolesterol ni kebiasaannya adalah daripada sumber ternakan, ataupun haiwan, daripada makanan berlemak lah. Jadi kalau kita kurang makan kolesterol, dan badan kita bina. Kalau kita makan makanan yang banyak kolesterol, badan kita dia compensate lah, dia adjust, jadi dia kurang lah buat bina kolesterol. Jadi kolesterol ni pula ada beberapa jenis lah, beberapa kategori. Dan
yang diorang risau tu, dia kata dia yang dia bimbang ialah kolesterol yang ketumpatan rendah, LDL, low density kolesterol. Tapi sebenarnya dia pun badan kita bina ada sebab dia lah, ada sebab dia. Jadi fungsi dia tu, bila dia banyak, dia berfungsi sebenarnya untuk menampal salur darah kita. Dia menampal salur darah kita. Tapi masalah dia, bila dia tampal, dia menyebabkan salur darah kita tu jadi sempit. Bila sempit, jadi tekanan darah tu akan naik lah, sebab ruang tu jadi kecil, tekanan akan naik. Jadi sebenarnya bila badan kita buat macam tu ada sebab dia lah, ada sebab dia. Dan untuk kurangkan proses menampal ni, maknanya kita mesti tengok apa punca badan kita tampal ni. Dia tampal guna kolesterol. Jadi itu cerita lain lah, cerita lain. Jadi bila kita makan lemak, makan lemak, kita perlu pilih lemak yang elok, ataupun minyak yang elok. Jadi kalau ikut cerita orang, dia biasa dia promote lemak tak tepu, lemak tak tepu. Tapi sebenarnya itu ada yang argue dengan banyak dah kajian dia buat. Sebenarnya yang badan kita perlu, yang selamat kita ambil, yang elok untuk kita adalah lemak tepu. Jadi biasanya orang dia demonize, dia buruk-burukkan lemak tepu ni, sebab lemak tepu ni biasanya kalau dalam suhu yang rendah sikit dia beku. Jadi kita akan kaitkan beku tu menyebabkan darah kita tersumbat. Tapi sebenarnya beku tu dekat luar kan, sebab suhu rendah. Contoh macam minyak kelapa 23 darjah dia dah membeku lah. Kalau kita macam zaman dulu orang kampung, pagi-pagi je minyak kelapa semua tidur, dia panggil minyak beku tu minyak tidur. Tapi sebenarnya dalam badan kita bukannya suhu tu, suhu badan kita lebih tinggi, dia tak beku dalam badan kita. Yang bermasalah tu sebenarnya ialah minyak yang tak beku tu, iaitu minyak tak tepu. Sebab ni kimia sikit lah, minyak tak tepu ni dia ada ikatan berganda. Maknanya minyak ni dia lah hidrokarbon, karbon dengan hidrogen. Jadi ikatan ni kimia sikit, karbon dengan karbon tu dia ada ikatan. Jadi kalau dia satu je, dia tak perlu nak serap lah, dia stabil lah. Jadi minyak tepu dia satu je. Kalau minyak tak tepu, ikatan antara karbon dengan karbon ni dia berganda. Bila dia berganda, dia maknanya dia boleh dipecahkan, dan dia akan serap hidrogen lah. Dia akan serap hidrogen daripada persekitaran. Jadi ini akan boleh menyebabkan inflamasi. Jadi sebenarnya kalau ada orang dia bimbang nak makan minyak tepu, itu sebenarnya kurang tepat lah. Kurang tepat. Kita sepatutnya makan minyak tepu sebab dia lebih stabil. Jadi minyak yang tak tepu ni, kadang-kadang dia nak stabilkan, dia akan hidrogenkan. Dia akan hidrogenkan. Ada proses lah. Jadi kebiasaannya bila dia buat macam tu, dia punya ikatan tu dia akan jadi separa. Dia akan separa. Jadi kadang-kadang kita kenal minyak ni sebagai lemak trans. Lemak trans ni maknanya lemak yang diproses lah. Minyak kebiasaannya yang diproses. Jadi dia, apa yang dibuat tu, dia nak jadikan tepu lah tujuan dia kan, nak tepu. Tapi masalah dia ialah badan kita daripada dulu maknanya kita makan lemak daripada ternakan ataupun daripada tumbuhan, tapi yang tak diproses secara kimia. Jadi badan kita tak bersedia untuk memproses makanan yang kita makan yang ada lemak trans. Sebab itu secara asalnya tak ada kan sebelum ni. Jadi badan kita tak boleh nak proses. Jadi ada yang kata bila kita makan lemak inilah yang menyebabkan risiko sakit jantung tu meningkat. Meningkat. Jadi yang macam mana yang lebih selamat ialah kita makan lemak ataupun minyak yang tepu.
Jadi ini termasuklah minyak daripada ternakan, lemak ya. Dan ternakan biasanya kita buat apa dipanggil talur, okey, kita panaskan secara perlahan, ataupun minyak kelapa. Dua ni memang selamatlah, tapi dia minyak lemak tepu lah. Tapi dia dalam dulu lemak-lemak ni demonize, ya, dikutuk seolah-olah dia boleh menyebabkan sakit jantung. Jadi sekarang kita dah tahu benda tu sebenarnya tidak benar, ya, daripada bukti-bukti yang terkini lah. Okay, jadi lemak tepu ni sebenarnya lebih bagus untuk kesihatan kita. Tapi semua benda ni kita makan secara berpada, okay, berpada. Okay, jadi cerita lemak ni panjang lagi lah, okay, panjang lagi. Tapi untuk video ni saya cerita setakat ni untuk part 1 ya. Jadi nantikan part 2 nanti.